daripada Bastia untuk Renan Alves. Namun tangkapan kemas dilakukan oleh Farizal Malias. Aku insiden di dalam kawasan penalti JDT. Tapi Farizal mengalami kecederaan. Robin Ong dan juga Samudin Akil. Dan percuma untuk JDT apabila Farizal di sari sebentar tadi. Lagi pemain JDT Corbin Ong telah mengalami kecederaan. Dia mendakwa dikasari oleh Azamuddin. Jadi Razlan melayangkan kad kuning untuk Azamuddin Akil. Jadi Azamuddin Akil dilayangkan kad kuning. Bino masih lagi belum berpuas hati dengan apa yang berlaku. Cuba ditenangkan oleh rakan-rakan sepasukan. Percuma untuk JDT. Dan itu dia usaha panjang dibunyikan oleh Razlan Jofri Ali, pengadil perlawanan, untuk menamatkan aksi di Stadium Darul Aman.